Baik, seterusnya kenyataan Ketua Pergerakan Pemuda UMNO, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkaitan perbincangan pengalihan kerusi antara PAS, UMNO dan Perikatan Nasional tidak mewakili pendirian sebenar UMNO. Setiausaha Agong PAS, Datuk Taqiyuddin Hassan menjelaskan sebarang kenyataan rasmi berhubung agihan kerusi, terutamanya yang membabitkan kerjasama muafakat nasional antara PAS dan UMNO, hanya boleh dibuat oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Saya kira Ashraf Wajdi itu bukan Presiden UMNO, biar Presiden UMNO lah buat kenyataan itu. Sebab PAS sendiri pun Ketua Pemuda PAS tak pernah buat kenyataan itu. Jadi saya rasa kenyataan itu bukan mewakili UMNO, jadi saya tak perlu komen. Menurut Taqiyuddin, PAS masih melakukan perbincangan bersama UMNO dan Perikatan Nasional berhubung pengagihan kerusi bagi menghadapi Pilihan Raya Umum ke-15. Jelas beliau, sebarang keputusan rasmi berkaitan perkara berkenaan hanya akan diputuskan selepas Parlimen dibubarkan kelak. Sebelum ini, Ashraf Wajdi menerusi satu kenyataan menyatakan perbincangan mengenai agihan kerusi pilihan raya antara UMNO dan PAS tidak lagi membabitkan dua parti itu kerana PAS sudah secara rasmi menyertai Perikatan Nasional PN sebagai parti komponen.